Tu pajak naik. Jangan pergi situ. Ke depan. Apa barang on 4 wheel? Pakai 2 wheel lah. Pakai 2 wheel lah. Oh, tu dia. Dia tekan dia boleh pun. Dia takut tak cukup nafas dia. Wah. Lampun dia tak besar. Saja ni. Dia makan darah ni. Dia saja pakai 2 wheel. Tak payah ada 4 wheel.
Cucu Noah. Cucu. Nak QR tak? Cucu. QR ke tak? Cucu. Dapat. Tinggal. Naik bot, kita naik bot. Depan belakang kamera. Baiknya. Okey dah ke ujung. Kata-kata Khairul. Apa cakap?